السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وكما ينبغي لجنان وجهه وعظيم سلطانه عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل أقتة من لساني يفقه قولي اللهم اهدنا لأحسن الأعمال وأحسن الأقوال فإنه لا يهدينا إله ما سواك وقنا اللهم سيئ الأعمال وسيئ النوايا فإنه لا يقينا منه سواك اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد Hadirin hadirat mu'minin mu'minat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala pada kesempatan kali ini kita akan melihat ayat 105 dan juga ayat 106 surah al-maidah juzuk yang ketujuh dari al-Quran Al Karim yaitu firman Allah Subhanahu wa taala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم أو آخران أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن اعتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين صدق الله العظيم وهي أرى بالإيمان Jagalah diri kamu yakni dari melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah. Orang-orang yang sesat tidak akan mendatangkan mudarat kepada kamu apabila kamu sendiri telah mendapat hidayah petunjuk yakni taat mengerjakan suruhan Allah dan meninggalkan larangannya. Kepada Allah jualah tempat kembali kamu semuanya. Kemudian ia akan menerangkan kepada kamu balasan apa yang kamu telah lakukan. Wahai orang-orang yang beriman apabila salah seorang di antara kamu hampir detik kematiannya ketika ia mahu berwasiat hendaklah wasiatnya itu disaksikan oleh dua orang yang adil di antara kamu atau dua orang lain yang adil yang bukan seugama dengan kamu. Jika kamu dalam pelayaran di muka bumi lalu kamu ditimpa bencana sakit yang membawa kepada kematian. Kalaulah kamu ragu-ragu tentang kejujuran kedua saksi itu, hendaklah kamu menahan mereka sesudah melaksanakan salat. Kemudian mereka disuruh bersumpah dengan nama Allah dengan berkata, Demi Allah kami tidak akan menggadaikan sumpah kami untuk mendapat sesuatu harta benda. Walaupun orang itu dari kaum kerabat dan kami tidak menyembunyikan keterangan yang kami ketahui sebagai saksi. Sebagaimana yang diperintahkan oleh Allah. Kerana jika kami menyembunyikannya tentulah kami dengan itu termasuk dalam golongan orang-orang yang berdosa. Sadaqallahul Azim. Dua ayat ini tuan-tuan di antara dua ayat dalam surah Al-Ma'idah ini yang Allah subhanahu wa ta'ala mulakan dengan seruan khusus kepada golongan yang beriman. Dengan lafaz Ya Ayyuhalladzina Amanu. Dan inilah merupakan dua ayat yang terakhir dalam surah ini. Ayat yang dimulakan dengan lafaz seruan khusus kepada orang yang beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ayat 16 yang kita akan bicarakan merupakan hukum hakam yang terakhir pada surah Al-Maidah ini. Dan sebelum itu pada ayat ke-105 Allah Subhanahu wa taala mengingatkan pada kita agar menjaga diri kita dan sesiapa yang mempunyai pertalian dengan kita daripada melakukan sebarang perkara yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan firman Allah Subhanahu wa taala ya ayuhal aman. amanu Wahai orang-orang yang beriman kata Allah Subhanahu wa taala, "Alaikum anfusakum." Jagalah sahaja diri kamu yakni dari melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk memahami ayat ini tuan-tuan, perlunya untuk kita mengaitkan lagi dengan beberapa ayat al-Quran yang lain. Menegaskan kepada kita bahawa peri pentingnya untuk kita melakukan kebaikan dan mencegah kemungkaran itu bukan semata-mata terfokus pada diri kita semata-mata. Tetapi juga perlu untuk diserukan kepada ahli keluarga dan diserukan kepada umat manusia yang berada di sekitar kita. Seperti mana dalam surah Ali Imran Allah menyebutkan kuntum khaira ummatin ukhrijat nas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman kamulah merupakan sebaik-baik umat yang dikeluarkan kepada umat manusia sekiranya kamu menyeru kepada kebaikan dan mencegah kepada kemungkaran dan kamu semua beriman kepada Allah Subhanahu wa taala setelah bersungguh-sungguhnya seseorang melaksanakan usaha dakwah menyeru manusia kepada tauhid dan perkara-perkara berupa ketaatan dan melarang manusia dengan usaha yang sentiasa berterusan melarang manusia daripada melakukan syirik, melakukan sebarang perbuatan dosa dan maksiat. Barulah setelah itu dia menyerahkan usahanya itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam erti kata lain, seorang tidak boleh berpada membaca ayat ini lalu dia tidak menjalankan usaha dakwah. Sedangkan dakwah itu merupakan urusan yang terpenting dalam agama. Berkait dengan ayat ini tuan-tuan, satu kata-kata yang dinukilkan oleh para sahabat merupakan di antara petikan kata-kata daripada Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an Haddatsana Qais telah menceritakan kepada kami seorang sahabat Nabi bernama Qais. Beliau berkata, qama Abu Bakr radhiyallahu an fa hamidallah azza wa wa athna alayh. Pernah satu ketika setelah mana Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an diangkat menjadi khalifah beliau bangkit untuk menyampaikan peringatan kepada manusia. Dan dalam ucapan Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an beliau memulakan dengan memuji Allah Subhanahu wa taala dan juga dan mengungkapkan beberapa lagi pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Mensucikan Allah dengan lafaz-lafaz yang tertentu. Lalu kemudian disusuli dengan peringatan dari Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an. Ya ayuhan nas kata Sayyidina Abu Bakar. Wahai sekalian umat manusia, innakum taqra'una hadhihi al-ayah. Sesungguhnya kalian membaca ayat ini. Dan ayat yang dimaksudkan oleh Sayyidina Abu Bakar ialah ayat ke-105 dari surah Al-Maidah. Wahai orang-orang yang beriman, jagalah diri kamu. Sesungguhnya tidak ada orang yang mampu memudaratkan kamu setelah mana kamu mendapat petunjuk. Sehinggalah ke akhir ke akhir ayat. Alu peringatan dari Sayyid Abubakar wa iyyakum tad'uunaha 'ala ghairi mawdii'iha ke atas kamu berhati-hati waspadalah kamu daripada menyalah anggap ayat ini lalu diletakkan kesalahfahaman pada ayat ini sedangkan aku kata Sayyid Abubakar wa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul sesungguhnya aku mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda إن الناس إذا رأوا المنكر ولا يغيروه أوشك الله أن يعمهم بعقابه قال وسمعت أنا ب... وسمعت أبي بكر رضي الله عنه يقول يا أيها الناس إياكم والكذب فإن الكذب مجانب للإيمان كتب أبو عكبر هاتي هاتي من يلا تفسير آية Adanya orang yang mungkin menyalah anggap dengan mengatakan ayat ini supaya kita hanya menjaga diri kita. Tidak perlu untuk mengambil kira akan orang lain. Kerana aku mendengar Nabi pernah bersabda, sesungguhnya manusia kata Nabi SAW, sekiranya mereka melihat kemungkaran, tetapi tidak ada usaha untuk mengubah atau mencegah kemungkaran. Lalu masyarakat yang melakukan tindakan sedemikian yang tidak mempunyai kecaknaan an yu'ammahum bi'iqabi Allah Subhanahu wa ta'ala akan meluaskan azab kepada keseluruhan di kalangan mereka walaupun ada di kalangan itu yang tidak melakukannya tetapi disebabkan orang yang tidak mencegah samalah seperti mana orang yang bersengkongkol dengan kejahatan lalu orang yang tidak melakukan kejahatan tetapi tidak berdakwah mereka juga akan dikenakan hukuman dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu di antara kata-kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian tambahan daripada Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an, beliau menambah Ya ayuhan nas iyakumul kadzib. Jauhilah kalian daripada pendustaan. Fa innal kadziba mujadibun lil iman. Kerana dusta itu akan iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi itulah tuan-tuan ayat yang perlu difahami dalam erti kata yang sebenar-benarnya. Dalam ayat ini setelah mana kita berusaha menjalankan dakwah dengan penuh kesungguhan. Barulah setelah itu kita menyerahkan usaha kita itu kepada Allah. Adanya alasan sekiranya kita dibangkitkan di hari akhirat ditanyakan mengapakah tetap adanya orang melakukan kejahatan tetapi adanya jawapan bahawa kita telah menjalankan usaha dakwah dengan sesungguh hati kita. Seperti mana tuan-tuan bagaimana para Nabi dan juga Rasul pada umat-umat terdahulu. Setelah mana mereka telah pun menyampaikan dakwah itu dengan kesungguhan mereka. Barulah setelah itu mereka berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah menentukan yang sebaik-baiknya. Dan orang yang tidak mampu ataupun orang yang tidak mendengarkan dakwah tidak akan memudaratkan orang yang telah pun mendapat hidayah di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana dalam ayat ini Allah menyebutkan la yadurrukum man dhalla idza ihtadaitum. Sesungguhnya orang yang sesat tidak akan mendatangkan mudarat kepada kamu sekiranya kamu telah mendapat petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Nabi Nuh alaihi salam merupakan rasul yang pertama merupakan seorang rasul yang begitu bertekad melaksanakan dakwah yang diperintahkan oleh Allah. Bukan merupakan tempoh masa yang sedikit bahkan mencapai ratusan tahun lamanya. Tetapi ada di kalangan kerabat baginda alaihi salam Nabi Nuh tidak ada yang beriman kepada adanya yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Salah seorang daripada isteri baginda dan juga salah seorang daripada anak lelaki Nabi Nuh alaihi salam tidak beriman kepada Nabi Nuh alaihi salam di atas pilihan mereka sendiri. Sedangkan Nabi Nuh alaihi salam sentiasa berpesan kepada mereka. Kan begitu bersungguh-sungguhnya Nabi Nuh mengajak mereka kebenaran. Namun, namun demikian mereka tetap sehingga pada pengakhiran kehidupan mereka dalam keadaan kufur pada Allah. Walaupun yang demikian tidak menjejaskan sedikit pun reputasi yang ada pada Nabi Nuh AS. Kerana Nabi Nuh telah menjalankan usaha yang penuh kesungguhan. Tidak ada yang disembunyikan oleh baginda. Melainkan baginda telah bersama, menyampaikan bersungguh-sungguh apa yang dititipkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam dalam keadaan wahyu kepada Nabi Nuh alaihi salam. Begitu juga tuan-tuan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang merupakan sebaik-baik manusia di sisi Allah. Penutup bagi sekalian nabi dan rasul. Dengan usaha dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetap adanya juga di kalangan keluarga baginda yang tidak beriman. Di antara individu yang sangat disayangi oleh Nabi SAW ialah Abu Talib. Tetapi malangnya Abu Talib menamatkan riwayat hidupnya dalam keadaan tidak mengucapkan syahadah. Dan keadaan Abu Talib tidak sedikit pun menjejaskan kemuliaan yang ada pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kerana Allah memberikan jaminan sesungguhnya tidak ada yang mampu memudaratkan kamu di kalangan orang yang sesat itu bila mana kamu sendiri yang mendapat petunjuk menyampaikan dakwah tuan-tuan memerlukan kepada ilmu. dan memerlukan kepada usaha yang gigih. Nabi menyebutkan man ra'a minkum munkara falyughayyinhu biyadihi. Barang siapa yang di kalangan kamu melihat kemungkaran, perlulah dicegah dengan tangannya, yakni dengan kapasiti kekuasaan yang ada padanya. Sekiranya tidak mampu maka beralih kepada peringkat yang berikutnya, mencegah dengan fabidisan dia mencegah dengan perkataannya ataupun boleh diungkapkan pada hari ini dengan tulisannya menyebarkan maklumat kepada manusia tentang kejahatan yang sepatutnya tidak dilakukan oleh manusia dan sekiranya tidak mampu kata Nabi SAW peringkat yang terakhir kan waman waman lam yastati fa bi qalbi barang siapa yang juga tidak mampu dengan kuasanya tidak mampu dengan lisan dengan perkataannya maka cukuplah dia membenci perkara itu dengan sebenci-bencinya wa zalika adhaful iman dan itulah merupakan peringkat yang paling terendah di antara dua peringkat yang sebelumnya dan orang yang telah disesatkan oleh Allah Subhanahu wa taala tidak mampu untuk memberikan implikasi buruk kepada mereka yang beriman bila mana iman itu disertakan dengan ilmu disertakan dengan amal yang berterusan dan pentingnya tuan-tuan seorang yang telah berpaksikan pada kebenaran sentiasa berada pada bulatan pada sekel yang menyuburkan imannya. Kerana iman ini perlu dibajai dengan amalan soleh. Dibajai juga dengan persekitaran yang sihat yang membawa kepada pertambahan ilmu dan juga amal seseorang. Dan di akhirnya nanti tuan-tuan hadirin yang dimulakan Allah Subhanahu Wa Taala, manusia kesemuanya sama ada yang kafir ataupun yang beriman yang fasik ataupun yang menggandakan amalan ketaatannya kepada Allah. Tidak ada seorang pun di kalangan manusia melainkan mereka semuanya akan dihadapkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat ini Allah menyebutkan ilallahi marji'ukum jami'a. Ah. Kepada Allah jualah kamu semua akan dikumpulkan. Fayunabbi'ukum dan ketika itulah mahkamah Allah Subhanahu wa taala merupakan mahkamah yang paling adil dengan seadil-adilnya. Berkait dengan ayat sebelumnya tuan-tuan, adanya di kalangan manusia yang mereka ini tidak mahu untuk berhijrah kepada kebenaran. Disebabkan mereka terlalu berpegang teguh dengan ajaran nenek moyang mereka yang jauh daripada akidah yang sebenarnya. Adanya tradisi nenek moyang mereka yang sesat tetapi mereka tidak mahu mengubah tradisi tersebut. Dan mereka berhujahkan itulah merupakan yang benar. Lalu manusia tuan-tuan di dunia ini mereka mempunyai pandangan yang masing-masing uh, dipertahankan. Tetapi akhirnya di hadapan Allah juga lah di hari akhirat nanti, kesemua di kalangan manusia akan diberitahu hakikat kebenaran yang sebenar dan diberitahu kepada mereka dan juga adanya setiap kesan pada perbuatan yang mereka lakukan. Perbuatan baik yang bertunjangkan kepada akidah akan dibalas dengan pahala dan syurga dan mereka yang tetap melakukan kejahatan walaupun di sebalik mereka mengetahui kepalsuan akan perbuatan mereka mereka juga mendapat kesan mendapat natijah buruk daripada perbuatan jahat yang mereka lakukan Allah sebutkan pada ayat ini fayunabbiukum dan akan dikhabarkan akan diberitahukan kepada kamu bima kuntum ta'malun ta tentang apa yang kamu kerjakan ketika di dunia Kemudian beralih kepada ayat yang seterusnya secara ringkasnya tuan-tuan iaitu merupakan perbicaraan uh, hukum hakam yang terakhir dalam surah al-maidah ini. Surah al-maidah yang begitu kaya dengan pengajaran dan juga terdapat pelbagai hukum hakam yang diterangkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah ini. Akan surah ini turunkan di uh, Madinah di antara surah Madaniyah. Beberapa syariat yang terpakai kepada kita sehinggalah hari kiamat. iaitu berkaitan dengan persaksian Ayat ini tuan-tuan menunjukkan peri pentingnya kepada kita tentang membuat wasiat kepada harta yang kita bakal tinggalkan setelah mana kita meninggalkan dunia ini. Kata Allah dalam ayat ini, wahai orang-orang yang beriman, syahadatu bainikum idza hadara maut haynal wasiyah. Yaitu firman Allah Subhanahu wa taala pada ayat ini, wahai orang-orang yang beriman, syahadatu bainikum apabila salah seorang di antara kamu hampir kepada kematiannya kan seorang yang dalam keadaan sihat sekalipun perlunya untuk memberikan wasiat sekiranya ada dan wasiat harta ini tuan-tuan ialah tidak boleh melebihi daripada sepertiga daripada hartanya yang sebenar ha kerana harta ini seperti mana dalam surah an-nisa yang pernah kita bincangkan dibahagikan mengikut faraid yang telah pun Allah Subhanahu wa taala tentukan dan sekiranya ingin diberikan kepada mereka yang bukan di kalangan ahli waris maka bukan ahli waris ini boleh mendapat bahagian daripada harta yang diwasiatkan oleh si mati dan harta wasiat itu tidak boleh melebihi daripada sepertiga daripada harta yang sebenar dan insyaallah pada kesempatan akan datang kita akan ceritakan apakah sebab nuzul ayat ini berkisar tentang dua orang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Tamim Ad-Dari dan sahabatnya yang ketika itu belum Islam dan diberikan titipan wasiat tentang harta si mati bila mana dia meninggal dunia. InsyaAllah pada kesempatan akan datang sedikit huraian pada ayat seterusnya. Wallahu ta'ala a'la wa'alam bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nushur. اللهم انا نسألك خير هذا اليوم نوره وفتحه وبركاته، ونعوذ بك من شد ما فيه ونعوذ بك من شد ما بعده، اللهم انا نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر، اللهم انا نعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر، اللهم انا نسألك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا وعملا متقبلا وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته